Udah selamat pagi guys. Berdek atau alat. Track lagi sifu kita. Kerapu. Kerapu. Oh, strike. Ini sifu dah buat. Pakai tanda sampai. Yeah, strike pulak. Nampak saya ikan ni tak boleh makan guys. Sifu Omar kita. Omar. Bet bosku. Oh, strike. Alhamdulillah. Okeylah, assalamualaikum. Dah selamat pagi guys. Okeylah. Okey, cuaca comel ini guys. Cuaca dok panas langsung ini. Okey. Sekarang ni Pombo ada di pantai Epok. Yang apa yang specialnya ini? Pombo nak cuba road daripada Ultralight Anglers dan juga reel daripada Ultralight Anglers. Ha, ini dia. Ha, tu dia. Ultralight Trang Setter 1000S. Dan Pombo pairkan dengan tali kena cenik KN halus 2LB warna pink. Memang lawa. Dan ni dah road Ultralight Anglers 5 pounder. Ha, memang lawa bos. Ha, 5 pounder. So, jom. Jom kita cuba cari rezeki dulu pagi ni. InsyaAllah kalau ada rezeki, ada strike. Ha, ok, jom, jom. Ha, nampaknya ada orang, dua orang. Ok, jom, try dulu. Ha, berapa ekor? 4 ekor. Dia makan dekat ke? Tak ada sasang yang ajak turun air pun. Ha, dok wani nak janji. Tak ada janjikan dok siapa. Ha, ya, yeah, cuaca comel mudah sikit saja. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, first cast. Best sekali. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, ini pun pakai SP eh. SP daripada Ultralight Angle. Tu dia, strike yang ke apa? 5 ke 6? Yang ke 5, ha, tu dia. Ha, itu bau rekod. Ha, oh, kasar kek ni. Ha, kasar kek, ha, tu dia. Tunjuk sekali. Ha, ikan kunyit. Ha, apa, ha, tu dia. Ha, gemuk, ha, gemuk atau kunyit. Ha, ikan ni kalau goreng. Ha, goreng memang sedap. Ha, tu dia, gemuk. Cari lagi. Biar penuh plastik. Kecil-kecil pun lauk. Tapi kalau saiz tu, tu saiz sedap makan tu. Lekak. Mana dia itik dia putus lalu. Mana? Ya, yeah, kena main jauh kok. Oh, kat lidi. Okay, ni pun bakal cuba tukar SP daripada Ultralight Angler. Haa, ni je. Haa, kalau hijau. Hijau fluorescent. Oh, takir. Ya, takir yang banyak pun. Habis malah nak pergi tak jauh. Eh. Malah nak pergi tu. Jauh. Kasuh, kasuh, kasuh. Kasuh, kasuh, kasuh. Alhamdulillah, strike yang pertama. Kang dia tau. Alhamdulillah, kapu se. Oh, tau kapu, kasuh, kasuh. Alhamdulillah, tu dia. Strike yang pertama. Cuma hidup, dia masuk, celah batu. Hmm, reski. Alhamdulillah menggunakan rod daripada Ultralight Angler 5 pounder, dan juga reel Trang Setter 1000S. Ah, tu dia. Ah, tu dia. Ah, kerapu. Kerapu manis. Alhamdulillah.
Rizky. Beruk tu. Makan sungguh. Apa hangat saya tu? Apa hangat ni? Walik guna upan kaku ni. Oh, bagus ni. Laju ni. Ini tau bahang kita ni. Eh, bahang. Ih, kena dadah tau. Benda besar ada mulut je bahang ni. Eh, okay. Kita cari step lain pulak. Haa, kemah. Habis ada. Dia baru-baru video kan? Dari tadi baru ada. Tu dia. Okay, alhamdulillah. Tadi strike kerapu, strike pertama hari ni. Jom kita cari lagi. Menggunakan SP daripada Astralight Anglers. Bahang pulak. Bahang pulak, alhamdulillah rezeki. Ya, kerapu, kerapu lagi. Ya. Weh, bukan kerapu, depu tu. Allah, oh, ikan bisa. Ikan bisa. Ikan depu tu ku. Adik-adik kerapu. Oh, ni yang pegang ni. Aduh. Beambo tu. Tunjuk ruk hanya dak hanya. Bahang belaka. Buk dengan mesin. Aduh, tak ada ikan lain tu. Ni ikan depu guys. Aha, ikan depu jangan pegang guys. Kalau pegang cari pasar. Ha, dia dia. Depu pun depu lah. Oh, duduk nampak, duduk nampak SP. Baik, keping je. Nak ambil dulu keping tau? Keping je. Mana pelayar ni? Eh, kumpak dulu dia ke kapu pulak ni ada? Tak boleh panik kapu pulak. Haa. Ganyar dia. Okay. Pergi SP dulu. Ini nak kala tu kok. Nak lijar ni. Dia kunyit tu pun kala lijar kok. Ha? Tu pun kala lijar kok tu. Okay, tu dia. Kita siang nak alah ikan ni lah. Pasal ikan ni tak boleh makan guys. Ikan bisa ni. Ha, ikan beracung. Kalau jumpa jangan pegang. Haa. Jangan pegang, jangan cium, jangan peluk lah. Okay. Lepas balik. Lalu dia strike lagi sifu kita. Haa. Strike lagi. Ya, kunyit pun tak apa. Asal strike. Kunyit apa asal penuh plastik. Haa, tu dia. Dahlah naik ikan lain bukan kunyit. Kunyit, oh. Kunyit kasar. Haa, kasar dah tadi ni satu. Haa, ni saya comel ni. SP ni, eh, berudu. Haa, KM berudu warna hijau. Haa, tu dia. Andir. Haa, saya comel. Jadi tengok berapa ekor dah sifu kita buat naik. Haa, tu dia. Nak penuh dah bekah. Haa, kemah. Kita kutip lagi. Ni lauk guys. Haa, ni lauk. Okay, jom kita cari lagi. Ikan yang ke 9. Ke apa? Pakai kira. Pakai kira dah pasal banyak. Haa, tu dia. Okay, tu dia lauk. Ho, kemah. Cari lagi, cari lagi. Jangan berhenti je. Haa, SP berudu. Eh, duduk mana? Oh, sini dia. Kita tengah kat tempat stack kapu tadi. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita cari strike yang ketiga, tengok ada ke tak ada. Oh, strike. Alhamdulillah. Weh, lucu. Ah, raya. Aduh, lucu. Baru mari. Hai. Dia nak warna hijau juga. Oh, nak hijau juga hari ni. Mungkin sebab cuaca dia gelap ah. Hijau cerah pula. Aduh. Jek sekali bahan lalu. Rasa kunyit rasa. Tapi jorang lembut ah, sedap lah yang. Bersembak kuat kan rasa.
Ni kuat payah lah, lunak rasa jatuh lagi. Oh sayang, lucu tadi. Apa itu cari lagi? Menggunakan rope 5 pounder. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kapu pula rasa. Kena kat tinggi kek batu. Oh, kapu lagi. Alhamdulillah. Hari kapu. Set kapu lagi. Ah, dan dia ada jaga. Duduk main situ. Kawan rasa duduk main situ. Kapu lagi guys. Yang boblok sekeping lagi. Dari ada situ, lepas situ ke? Macam-macam main hutung kot kan. Dia nak jihik berak. Bakal jihik, jihik kecil tadi dok. Dok makan. Sampai dah pada sobat berombok. Ha, kecil-kecil pun backhand guys. Ha, tu dia. Kapu yang kedua hari ni. Ha. Tadi start depu tadi. Depu dengan kapu pun tak jauh guys. Ha, adik-beradik juga tu. Adik-beradik mok lain. Biar dekat dalam belaka. Lapor-lapor belaka ni, hujan-hujan ni. Ingat orang je lapor. Ikan lapor juga. Beres. Cari lagi. Ha, lulus. Kapu yang kedua. Kutik lagi. Kecil pun tak apa rezeki. Tadi dia pukul kapung gas kau. Ah, gas kau dah. Habis SP. Ikan benda pulak faham. Tengok ni berahi sangat ni. Tinggal jih. Aduh, kena pakai SP tu pulak ah. Tak ikan benda faham. Au, ikan dia. Pabih ni. Bandar pulak je waktu bik. Okay, cuba ini. Ha, ini adalah SP Ultralight. Ultralight Angler model breaker. Ha, model breaker ni lah. Strike kerapu tadi. Bird tubi-tubi. Kita cuba lagi. Tapi saat ni, oh, 3 GH je. Omong pun tak pasti ikan apa bahang ni. Dia cabut macam orang cabut. Cuba lagi. Biar dia pakai SP ni. SP ni, tiap kah? Bukan. Ni hot lain. Ni bukan kena chain ni. Ni Ultralight Angler. Ni. Ni model breaker. Apa akak ni? Tiap akak lagi kali. Kau besar upang, kau besar ikan. Tak ni pakai berudu. Terlalu. Baik-baik. Terlalu. Okay, cuman kita. Tu tiap sekali tengok ke mana. Ah, insyaAllah. Dah lah naik kapu tak? Kalau ada batu tengah ni mungkin ada kapu. Okay, single cast bosku. Single cast. Ni yang sedap pasal rod ni. Kita boleh single cast je. Tak perlu pakai dua tangan. Lekat pak tula. Oh, boleh juga tubik. Oh, asyik baik. Oh, sangkut kat teritik. Okay, nak ni. Ada teritik ke?
Ha, ada titik ni. Oh, jatuh dah. Oh, bahan pula. Ah, tu dia bahan lagi. Ikan yang kedua pakai SP Ultralight Angler. Oh, jadi tu. Ada. Oh, rasa sikit ni. Okay. Ni saya boleh makan. Ah, tu dia. Track pakai SP daripada Ultralight Angler, SP breaker. Ah, breaker warna hijau. Ikan kunyit. Ha, tu dia. Ada lagi. Makan ni je. Makan ni tak payah upang tau. Senang. Tangan tak kotor, tak busuk. Pakai SP Ultralight Angler je. Oh, gemuk-gemuk kunyit. Ada dia. Bahang lagi. Ah, boleh awak penuh bekas hari ni. Ah, penuh lah. Cuaca molek ya. Okay, tu lah dia. Alhamdulillah. Ah, setakat rezeki hari ni. Tapi sekarang ni hujan lebat dah. Jadi pombo slow-slow dah nak balik. Ah, bak hujan makin lebat. Ini dia. Gemak sifu kita ni banyak bahan ikan. Tunjuk sekali ikan. Berapa ekor dah bahang? Ah, mana? Ikan kunyit. Kunyit. Oh, bolehlah, ha, bolehlah buat lauk. Ha, tu dia. Oh, seafood Omar kita. Ha, tu dia. Oh, saiz tak sedap tu. Boleh. Ha, saiz 2-3 jari. Sedap goreng. Okey, mula pula. Mula lauk ah. Ha, okey, beres. Jawah, ada sikit pun pula ada. Asyik sikit kita kau pula pula. Ha, beres. Air memang comel, cuaca pun comel, tapi hujan. Ha, hujan buat mumpun nak balik dah ni. Okey, jom. Buat mumpun dapat ikan ni je. Ha, jap. Pakai set atau alat angler tadi dapatlah 2 ekor ikan kapu. Seekor ikan depu. Ha, ikan depu lepas balik lah. Ini dia. 2 ekor ikan kerapu. Ha, tu dia. Boleh lah, boleh saiz goreng. Sedap makan dah. Yalah. Terima kasih pada semua yang support Pomo Fishing. Bagi siapa yang belum subscribe ataupun like for, video Pomo Fishing, boleh cubalah buat. Pakai tanda support. Okeylah. Jom. Biasa kat sini lah hari ni. Assalamualaikum. Boleh pula. Okey, tu dia. Bapa baru je nak balik. Yes, strike pula. Ah, strike lagi. Alhamdulillah. Pakai Apollo. Okey. Okey. Ah, jadilah racun nak balik tu ni. Cukup-cukup dah tu racun. Ah, nak balik tu ni kan nak jadi balik kan. Okey. Eh, jangan FC gitu. Okeylah. Assalamualaikum.